Halo, Yo. assalamualaikum. Halo. Ini show RSS ke? Siapa nih? Saya Muhammad daripada Media Sensasi Meletup. Oh, ya. Nak tanya sebab tu, Cik Syuk tersebut ke ataupun boleh telefon tak sebelah situ lah. Ah, boleh, boleh, boleh. Boleh. Saya cuma nak tanya perkembangan Cik Syuk lah macam mana dengan lagu syuk, persembahan ke apa ke. Alhamdulillah macam ni. Nama lagu syuk apa eh? Ni siapa? Sorry tadi. Saya Media. Muhammad. Muhammad betul lah, saya takut lah ada kawan-kawan saya main ke. Tak, saya Okey, sikit. Muhammad. Okey, sekejap. Saya tengah keluar orang. Tu sekejap, awak saya hold sekejap eh. Sekejap eh. Boleh. Hello, sorry. Hello. Okay, ya. Yeah. Apa tadi? Saya dah tak sibuk ke apa? Okay, dah tak sibuk lah. So, itulah nak tanya perkembangan syuk macam tadi lah. Tajuk lagu syuk apa ya? Pungguk kekeringan. Oh, pungguk kekeringan. Maksudnya lagu tu dah boleh di request di radio ke atau project ni? Dah boleh lah. Dekat radio-radio ATM lah. Boleh nyanyi sikit tak lagu tu? Nyanyi? Boleh. Ni serius ni? Ni betul-betul ke apa? Betul. Betul. nyanyi part mana? Okey. Ingin ku bertanya pada rembulan, mengapa punggungmu kekeringan? Alright. Wow, okay, nice. Lepas tu, setakat ni ada apa-apa function ke? Function ada hari Ahad ni di Damansara. Oh, Damansara. Ha, bersama tim RSS lah. Oh, bersama tim RSS. Aha. Okay, okay. Apapun, tanyalah sebab orang cakap apa dalam industri. Saya pun tak ada secara spontan kan tu nak tanya tu. Itulah macam pelik je kan. Itulah macam sekejap saya pun tak tahu nak tanya apa lagi kan. Mana dapat nombor? Saya awak pula yang tanya saya kan macam tu. Tak ada, saya kan ada update juga tentang RSS ni. Aha. Itu yang saya adalah dapat nombor yang ni untuk bertanyakan cakap apa? Perkembangan lah macam lagu ke.